Salam sejahtera seluruh warga Malaysia. Berita hari ini, permohonan bantuan kanak-kanak JKM kadar terbaru. Bantuan kanak-kanak JKM Jabatan Kebajikan Masyarakat akan dinaikkan bermula tahun 2021 menurut Belanjawan 2021 yang telah diluluskan. Perkara ini secara rasminya diumumkan oleh YBDS Rina Binti Muhammad Harun, Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat dalam sebuah hantaran terkini beliau di Facebook. Kadar bantuan kanak-kanak JKM terbaru 2021 berdasarkan maklumat dari YBDS Rina Binti Muhammad Harun, jumlah kadar bantuan kanak-kanak JKM akan dinaikkan seperti maklumat di bawah. Jumlah kadar bantuan lama maksimum sebanyak 100 bagi seorang dan maksimum sebanyak RM450 jika anak melebihi 4 orang. Jumlah kadar bantuan baru yaitu tahun 2021, kanak-kanak yang berumur 7 tahun sehingga 18 tahun akan mendapat Rp150 sebulan seorang, kanak-kanak yang berumur 6 tahun dan ke bawah akan mendapat Rp200 sebulan untuk seorang, dan maksimum Rp1.000 sebulan akan diberikan untuk seisi keluarga. Syarat kelayakan, syarat bagi permohonan bantuan kanak-kanak JKM, warga negara dan bermaksud indi Malaysia, keluarga penjaga yang memberi jagaan kepada kanak-kanak dan pendapatan isi rumah tidak melebihi PJK purata miskin isi rumah semasa atau PJK purata miskin per kapita semasa, kanak-kanak yang berumur di bawah 18 tahun dan berumur 18 tahun ke atas boleh dipertimbangkan jika bersekolah sehingga tamat menengah atas atau mana-mana kes yang berkeperluan. Untuk cara memohon dan berita penuh, link penting saya akan kongsikan di description di bawah video ini. Terima kasih Malaysia.